Polis Johor pada Khamis 5 Disember menerima 15 kenderaan baru keseluruhan bernilai kira-kira RM2 juta untuk kegunaan unit polis peronda lebuh raya HMPV. Ketua Polis Johor Datuk Muhammad Kamarudin Makdin berkata penempatan dan pengagihan 15 kenderaan jenis Mitsubishi Outlander itu membabitkan semua ibu pejabat polis daerah di seluruh negeri. Katanya dengan adanya kenderaan sebagai aset baharu itu diharapkan dapat menjadikan tugas terutamanya untuk Jabatan Siasatan dan Penguasaan Trafik Johor dapat ditingkatkan serta ditambah baik. Beliau berkata demikian ketika ditemui media selepas menyempurnakan majlis penyerahan replika kunci kenderaan kepada semua ketua polis daerah yang berkaitan di Ibu Pejabat Polis Kontijen Johor pada Khamis. Polis Muhammad Izzuddin bin Runggai, Timbalan Ketua Polis Daerah Batu Pahat,